Assalamualaikum kawan-kawan semua. Pagi ni Cik Nak ada program dekat Pusat Dun Wakaf Mempelam nak kacau Buba Asyura. Jadi kita sebagai pakai muslimat kena pergi sana lah nak jumpa. Okey, jumpa di sana eh. Potong habis buat kerja boleh buat gambar video. Suasana dekat kacau Buba Asyura. Pusat Dun Wakaf Mempelam. Oh mak. Kosi. Udah. Manyuk eh. Nampak pada sedap pula. Oh, sedap. InsyaAllah sedap. Sedap. Oh, ni makan macam-macam ada ni. Laksa. Ambil kurang je. Kalau nak lupa. Kamu duduk mana? Duduk dalam kening. Dalam tepung tu. Eh, nanti ambuh kat, hantar gambar kat dia. Ni suasana kat sini ni. Cikgu Nur nak tunjuk ni eh. Ni nisang. Ni nisang. Gula merah. Gula Melaka. Gula Melaka. Gula merah. Mana dia ada rasa? Eh, tu yang suku kat sana. Tu kira ni bahan-bahan. Ya, dia. Ya, ni kita. Pulang kita. Besok pun apa sampai. Kita pulang ni sana. Ini 6 lah. Dua. Susu kuah pulak. Kenapa yuk? Mana ni bukan? Ini pun siapa? Dia tak nak. Itu tukang kacau dia. Dia tak nak ikut asura. Ah, kata ayam. Jagung. Ubi. Stella. Ni agak-agak buat yasam. Kak Long. Nak tunjuk Kak Joh nanti. Tu, hidangan kita sarapan pagi. Riah ni. Tunggu Ustaz Wan Syukairi datang. Nampak kan? Cara-cara nak hancurkan gula merah. Oh. Lama. Cak. Oh, kak jago nak putih. Nadia, ambil sekali kening dia. Nadia, cuba buka gambar lama. Gambar lama. Tengok tu. Ni. Ya. Ya. Ambil benda pula daripada sini. Kita ambil depan ni. Kita duduk belakang. Ini kumpulan kita. Oh, siap lagi tu tiga kawan. Yang lain siap. Ini sakat. Jauh. Sini ya, di sini laung. Tuh. Oh, siap dah. Ni laung lagi, yang lagi. Baik gambar. Oh, siap dah ni. Tanya sikit. Ambil gambar kat tangan. Tangan, kat tangan. Oh, jom. Siap dah tu, buat dia tu. Oh. Haa, tu kat tangan. Kat tangan sikit. Kat tangan. Kat tangan, kat tangan, sudah. Ni. Eh, gitu. Eh. Gambar. Oh. Tak ada. Ya,
gambar, tak gambar. Ronok ramai-ramai. Habis semua nak naik? Ya. Ujung tu dok ramai sini berapa kumpulan? Ni kumpulan dah. Kat tangan. Ambil gambar. Nanti masuk video ni. Ha. Bisa. Ni. Bisa. Oh,